Dan ini berita gembira bagi penggemar sukan bola keranjang tempatan. Bagi edisi keempat, 32 kanak-kanak bertuah bakal berguru dengan bintang bola keranjang NBA Marvin Williams dalam program kem latihan junior NBA All-Star Asia Tenggara yang bermula esok sehingga 30 Julai ini di Damansara. Marvin dalam rangka lawatan 3 hari di Asia Tenggara jelas teruja untuk memberi tunjuk ajar kepada pemain cilik tempatan. Sebagai pemain profesional, beliau akan memberikan tunjuk ajar asas permainan bola keranjang yang sesuai dengan umur kanak-kanak ini. Program anjuran Dutch Lady dengan kerjasama Kementerian Pendidikan Malaysia KPM bakal memilih 16 pemain terbaik daripada 32 pemain lelaki dan wanita untuk menyertai 5 negara Asia lain bagi siri latihan asas peringkat seterusnya di Shanghai, China pada 6 hingga 9 Oktober.